Kelas tadi pukul 9 sampai 9.50 kan. Kelas yang pukul 9 akan jadi 9.50 lah. So semua kelas dia anjak you bayar satu kelas tu 50 minit je. Okay. Alright. Kita nak tengok area between two curve. Yang ini kita nak tengok pada y-axis. So Fy, okay, untuk menggunakan formula Fy tolak Gy, Fy mesti lebih besar daripada Gy. Maksud lebih besar, dia berada di lebih kanan lah. Alright. Kanan, lebih kanan lah. Maksudnya F1 ni berada lebih kanan, GY tu berada di kiri. Alright. Ataupun macam biasa, Mana suka untuk you all gunakan formula AB, right, Y. This one, kita bukan guna Y lah, kita guna X1 minus X2 kalau kita gunakan DY. Alright. So nilai AB tu pun mesti nilai Y lah. Alright, so dia mesti madam ajar letakkan X1 minus X2 as a subject matter. Alright, okay. So find the area of the region bounded by the curve. Alright, so y squared equals to x. So ini adalah graf parabola. Alright, so macam mana bentuk graf dia? Alright, yang ini kita belajar dulu kan, belajar kan? Alright, so dia mesti saya ingat ikut sini. Okay, mana letakkan ni sebagai X1 lah. This is your X1. Alright. The other one is a linear one. So, Mina letak ni sebagai X2. Alright. Okay. Mina punya graph. Ini Y1 pun boleh kot. Y1. Sekejap. Boleh lah mana-mana. Okay. So, graph ini negatif X tambah 2. So, Mina cari X intercept. Alright. X intercept will be Y equals to 0. So, we have X equals to 2. Alright, y-intercept, we have x equals to 0. So we will have y equals to 2. Alright, is it? Okay, so dia akan memintas dua-dua pada 2 dan 2 lah. 2 dan 2. So this is how you sketch your linear lah. Alright, so nampak tak? Pastikan dia betul-betul bersilang pada 2 tempat. Okay, so ini Mina letakkan sebagai x2. Okay, ataupun Y2 lah. Right, so sekarang bila kita nampak ada 2 curve, right, so you know kita mesti cari dia punya intersection kat sini. Don't forget to label your y-axis and your x-axis. Alright, so you're finding for the intersection point first. Point. Right, so nak cari intersection point, you boleh letakkan y1 equals to y2 ataupun y2 equals to y1, mana-mana pun boleh. So Mina letakkan y1 equals to y2 here. Right, so our intersection point here, right, will be, so y1 will be set x, right, y1. Y2 will be negative x plus 2. Okay, Mina squarekan both side. So x equals to negative x plus 2 squared. Right, x equals to x squared minus 4x plus 4. Alright, tengok betul tak Mina buat. Always make highest power to be positive. Alright. So, Mina factorizekan x minus 1 and x minus 4 equals to 0. So, the intersection will be at 1 and 4. Okay, Mina kena cari nilai y kelas sebab kita nak tengok nilai dia pada y. So, y, if x equals to 1, y pun sama dengan 1. X equals to 4, y will be 2. Set 4. Set 4, so it will be 2 or negative 2 lah, right? 2 or negative 2 plus minus 2 kan, right? Square root of 4 plus minus 2. Sekejap. Y dia adalah 2 plus minus 2. Okay, kenapa kita ambil, kita try x equals to 4 yang ini. Ni dia masukkan pada y2. So y, ya Allah, y equals to negative 4 plus 2. So logically kita ambil negative 2 lah. So sini
right? The value will be negative 2 logically. Sorry, nilai y y negative 2 here will be 1. Okay, kita tengok pada logik dia lah. Negative 2 and 1. Nilai y ya kelas. Okay, so kat sini dia boleh juga kalau madam rasa patutnya madam ambil x1 equals to x2 kot ya. Saya padam dulu lah. Saya ambil x1 equals to x2 better. Okay. Intersection point. Okay, madam ambil x1 equals to x2 better because I am finding for y kan. Alright, so x1 will be y square. x2 will be 2 minus y. Okay, so I will have y squared plus y minus 2 equals to 0. Ini lagi cantik kot. So x, alright, betul tak? 2 minus y kan? X pada. Okay, so y will be y plus 2 y minus 1 equals to 0. Betul ke kelas? Right? So y will be negative 2 and y equals to 1. Ini lebih faham kot kan? So kita punya intersection point adalah pada negative 2 dan juga 1. Okay? Kelas ada soalan tak sampai situ? Sorry tadi madam ni sikit. Alright? Madam. Okay? Kenapa X1, X2? Okay, sebab kalau madam guna y tadi, right, kalau madam electkan y, madam akan dapat nilai x. Right, yang kita nak adalah nilai y kat sini. Right, sebab sekarang ni kita pandang dia, kita punya region dekat sini. Right, kita nak pandang di bawah based on bound the y punya axis. Right, so madam nak tahu nilai y. Madam bukan nak tahu nilai x, that's why madam samakan x1 dengan x2. Okay, boleh terima tak? Okay. Sebab sekarang kita nak tengok area between two curve, right, at y axis. Kita nak tengok di bawah, kita nak tengok berpandukan di y axis. Okay, right? So kalau intersection point yang x axis, kita guna y1 equals to y2. Right? So tadi madam nampak selaru sikit sebab saya kena cari lagi nilai x lepas tu. Nilai y pula lepas tu. So why not kita cuba terus letak x1 dengan x2 equals to x2. Okay. Okay? Okay, kelas boleh? Right. Boleh. Okay, area kita nak kira sekarang. So kita dah ada limit, mesti nilai yang kecil di bawah, besar di atas. Sekarang kita nak gunakan dy. Okay, ingat kelas kalau dy, maksudnya kita dalam dia kita kena letak x as a subject matter. Okay, so you rasa x1 tolak x2 ke x2 tolak x1 in this case? Okay, pandang dia secara sengit lah yang berada di kanan ataupun di atas sekali. X2 minus X1. Okay, ini kita punya guide sahaja as a subject matter. Remember, limit pun kena nilai Y. So X2 kita kena tulis balik lah. X2 adalah equals to 2 minus 1. X1 is equals to, right, set X, set Y. Sorry. X equals to Y squared lah. Aku lah saya ni. X1 equals to Y squared sahajalah. Okay, X2 will be 2 minus Y. X1 Y squared dy. Tengok dulu ada tak yang kita perlu combinekan. Kalau tak perlu, kita boleh terus integrate sahaja. Okay, substitute 1 to negative 2. Okay, dah integrate, masukkan nilai lah. Tolak 1/3. 2, negatif 2, tolak 4/2, tolak negatif 8/3. Okay, ingat pesan madam semalam lah. Okay, you boleh semak guna calculator, nilai lah. Okay, semak yang mana, madam kata masukkan dalam calculator this value. Semua y tu kena tukar jadi x lah sebab dalam calculator awak ada alpha x. Okay, kelas, boleh? Any question to ask? Boleh, madam. Ada soalan nak tanya sampai situ?
Tak ada? Okay. Okay, mana continue untuk graph. So yang ni pentingnya you kena tahu lukis graph lah. Okay, number 13, alright, sama juga. Kita ada graph y square equals to x minus 2 and the linear one. Alright. Okay, so macam mana bentuk graf yang ini? Kalau you masih ingat, you all belajar. You tak belajar ya parabola kan? Tak ada kan? Okay, so yang ini graf dia. Alright. Okay, saya lukiskan graf. Awak tak belajar ya parabola, you all belajar ke? Tak kan? Y square equals to x minus 2. Belajar tak? Tak. Tak kan? Okay, kalau tak, mungkin dia akan bagi graf lah pada awak nanti. Alright. Okay. So, graf ni macam mana nanti? Dia sebenarnya asal dia, saya lupa dah. Dia, graf dia macam tadi, y squared minus x, cuma dia tolak 2, maksudnya dia tambah 2 ke depan. Alright. So, daripada situ kita cari x-intercept lah. Kita senang ni kita cari x-intercept. X-intercept. Alright, maksudnya y kosong. So, x equals to 2. Y-intercept. Alright, y-intercept x equals to 0. So, y squared equals to negative 2. Invalid, so dia memang tak ada y-intercept lah sebab y squared cannot be equals to negative 2. So, dia tak memintas pada paksi y. Okay, but we know the shape. So, dia mesti dekat 2 sini. Alright. Okay, this is the y-axis, this is the x-axis, labelkan kelas. Yang ini menambahkan sebagai x1. Right, so x2 equals to y plus 4. So, macam mana bentuk graf dia? Right, juga cari y-intercept. Y-intercept, y equals to negative 4. X-intercept. Okay, y kosong. X-intercept y kosong, so x equals to 4. Right. So, kita tengok y-intercept dia akan memintas pada negative 4. Okay, kat sinilah katakan dan juga sini 4 lah. Okay, so mina gariskan titik-titik perjuangan dia. Alright. Okay. So, sekarang kita dah nampak bounded region dia kelas. Alright. Which is here. This is a bounded region. Yang hijau tu mina labelkan sebagai X2. Right, remember, siapa yang kita perlu cari adalah dia punya upper boundary and lower boundary ni. Right, so we have to find this value and also this value. Okay, so nak cari intersection point tu macam mana? Right, so intersection point kita akan equatekan x1 equals to x2. Right, so x1 is y squared plus 2. X2 is y plus 4. Right, factorizekan. Alright, so you will get the same value. Sama ke lain sikit lah. Y minus 2. Y plus 1. So we have y equals to negative 1 and 2. Right, so ini intersection kita. So sini kita tahu nilai negatif 1, sini adalah 2. Okay, kita baru tahu dia punya intersection. Okay, sekarang saya nak cari area. From negative 1 to 2, kita tengok yang mana berada di kanan, yang mana di kiri. Alright, so you rasa yang ini apa tolak apa guys? X1 minus X? X1. X1 ni? X2 Okay, S2 tolak S1. nampak tak hijau tu berada di kanan kan? Saya nampak masuk ni siapa orang ni? Okay, X2 tolak X1 because yang green tu lagi di sebelah kanan kan? So, X2 minus X1 dx. Alright. Okay, so kita dah letak, mana kata kita sentiasa nak jadikan dia sebagai subject matter. So, X2 will be equivalent to Y plus 4, betul? Right, Y plus 4, our X2 minus X1 adalah Y square minus, plus 2. Okay, simplify kan. Always combine all the like terms together.
Okay, kemudian you boleh integrate lah macam biasa. Right, integrate kan. Masukkan nilai dulu, negatif 1 dan 2. Okay, ini pun sama, you akan dapat nilai nanti. Masukkan nilai ya guys. Negatif 2 kuasa 3 per 3 tambah 2 kuasa 2 per 2 tambah 2. Mesti tunjuk masukkan nilai. Okay, so you will get the same answer lah, 9 over 2 unit square. Macam biasa, mana kata check guna calculator. Yang ini belajar untuk masukkan nilai. Okay, boleh guys? Boleh, madam. Okay, untuk sebenarnya bounded by, dia tak minta kita lukiskan pun, tapi you boleh belajar kot untuk lukiskan. Okay, kita tengok nombor 15. Right, find the area bounded by this function. Right, the quadratic and also this one. Okay, ini susah sikit guys, kita kena tengok sikit. Okay, so this is y, this is x. Okay, Mina nak lukis yang pertama dulu, rasanya di keluar kuadratik lah yang ini. So ini Mina letak sebagai y1 ataupun x1. The next one will be y equals to x cube. Okay, macam mana bentuk graf? Graf biasa je, ni. Okay, bila graf macam ni kelas, kita confuse sikit tau dekat mana dia punya intersection. Okay, 15 ni boleh gunakan formula, boleh gunakan x-axis, boleh gunakan y-axis. Okay, pertamanya apa yang you perlu buat, okay, graf ni dia macam kecil sikit. So kita kena tahu betul-betul yang mana berada di atas. Alright, hijau ke biru? Mungkin graf madam ni salah. Kita tak tahu, mungkin graf madam ni salah. Okay, so sekarang Madam nak cari intersection point dulu. Okay, supaya kita nampak. Nanti tengok apa yang Madam nak cuba sampaikan. Intersection point. So Madam buat y1 equals to y2 lah katakan. 2x squared equals to x cube. Okay, jangan potong x jangan potong x. Mesti bawa ke satu side. Jangan potong. Nanti you akan hilangkan satu value iaitu kosong. Right? So we will have here, sorry, ni x squared. X minus 2. Okay, so x will be equals to 0, x will be equals to 2. So sini 0, sini 2. Okay, kelas kita kena semak dulu, betul ke y1 ni sentiasa di atas y2? Okay, macam mana nak semak? Madam kata, masukkan apa-apa value in between 0 and 2. So Madam pilih satu nilai iaitu x equals to 1. Sekarang kita test lah x equals to 1. Pada y1 kita masukkan, kita akan dapat nilai 2. Pada y2, Madam masukkan, Madam akan dapat nilai 1. Okay, so logically y2 berada di bawah lah sebab nilai dia adalah 1. Right, so logically pada point 1 ni betul lah graf yang kita lukiskan, y2 memang berada di bawah. Okay, kadang-kadang graf 5, macam nombor 15 ni, dia kecil, dia susah nak nampak. Mungkin boleh jadi graf dia macam gini. Right, dia macam graf dia mungkin boleh jadi, mungkin dia duduk sini. Mungkin y2, gambar ni betul lah. Mungkin, mungkin dia duduk di atas. Macam tu, mungkin y2 ni berada di atas. That's why kita kena semak juga. Alright, kena semak. Betul ke y2 tu sentiasa berada di bawah y1 in between 0 and 2? Yang ni yang Mina kata kena semak lah. Alright, kena semak. Okay, so yang ini, okay, sebenarnya soalan 15 ni kita boleh pilih sama ada nak menggunakan x ataupun y. Alright, so Madam rasa yang case ni better for us to use x lah sebab kita nampak dengan jelas. So kalau you nak guna y boleh tak? Boleh. Tetapi, okay, kalau you kena carilah nilai kat sini. Okay, kena cari nilai y dia. Pada x equals to 2, y dia berapa? Kena carilah nilai kat sini. Okay, dan construct untuk dy dia. Right, both kita terima. Right, tapi region ni masih region yang sama. Cuma kalau dia gunakan dy, right, Madam tunjuk Kalau you menggunakan dx,
So formula dia adalah 0 to, right, sini mesti y1 tolak y2 dx. Kalau you menggunakan dy, right, so yang berada di atas adalah y2. So maksudnya dia mesti x2 minus x1. Dia terbalik. Right, limit dia pun berbeza, kosong. So kita cuba masukkan nilai kosong. Kalau masukkan nilai kosong, nilai dia adalah kosong. Sorry, 2. 8. Kat sini value dia adalah 8. Dia akan jadi kosong ke 8. Lainlah cerita dia. So dua-dua boleh guna? Boleh. Dua-dua akan dapat jawapan yang sama? Tak, ya jawapan yang sama. Cuma cara dia memang berbeza lah. Sebab kalau you buat pada X, Y1 berada di atas. Bila nak you nampak benda tu. Kalau you buat pada Y, okay, X2 berada di atas. So dia mesti X2 minus X1. Okay. Jelas kelas? Jelas? Boleh follow? Soalan nak tanya? Kelas? Hello? Boleh. Okay. Ini masukkanlah pada formula y1 adalah 2x squared minus x cubed dx. Right, integratekan, masukkan nilai. The answer will be 4 over 3 unit squared. Okay, cuba juga buat untuk yang ini. Okay, nombor 15. Mina nak minta Damia buat, boleh? 15 Damia. Damia Jasmine. Okay, boleh buat untuk dua-dua. Buat untuk X dan juga Y. Boleh Damia? Boleh Damia? Okay, cuba buat untuk dua-dua nilai dia mesti sama jawapan dia. Alright, bila lalu buat ni cuma you sambung saja, okay? Right. Okay. Okay, sekarang ni untuk boundaries kita cuba habiskan boundaries ni je lah. Volume kita masuk esok je Sekejap Okay. Boundaries area with changing formula. Okay, selalunya kita gunakan yang boundaries area ni, okay, apabila kita ada dua region yang berbeza, dua tempat yang berbeza dalam kita punya graph, right? Okay, dah tengok video belum yang ini? Yang mana ada dalam video kelas? Yang 17. Nombor 17. Okay, 17 is in the video. Nak tambah sini. 17. Okay. 16 tak ada Okay. Find the area of the region. Kita buat nombor 16 dulu. Okay. Alright, tengok boundary area ni apabila kita punya region tu terbahagi kepada sub-sub region. Maksudnya limit dia tu dia ada kita kena divide dia kepada dua macam tu. Alright, atau 3 region yang berbeza lah. Alright. Okay, so formula dia akan berubah mengikut kepada yang mana berada di atas, yang mana berada di bawah lah. Right, okay. Find the area of the region in the first quadrant that is bounded below by y equals to set x and above by the x-axis and the line. Tak ada by kot. Find area of region in the first quadrant that is bounded below by y equals to set x and above the x-axis and the line y equals to x minus 2. Okay, we try to draw lah. Okay, graph set you all belajar kan, graph set. So macam mana graph y equals to set x. So this is your graph. Y equals to set x. This is the x-axis. Line y equals to x minus 2. Okay. So when your x-intercept adalah y kosong, so x equals to 2.
y-intercept adalah y-intercept x equals to 0, so y equals to -2. Okay, so kita gariskan -2 sini, 2 sini. So, kita tarik graf dia. Ini 2 -2 kat sini lah. Okay, right, so ini graf kita. Kelas, tengok betul-betul. Okay, so the green one will be y equals to x minus 2. Okay, so region yang kita nak sekarang, awak tengok, right, dia hanya nak pada first quadrant saja. Right, so dia nak pada first quadrant above the x-axis, maksudnya dia hanya nak dalam region yang ini je. Okay, tapi awak tak boleh just tulis di bawah yang biru tu y equals to x, tak boleh. Sebab, right, dekat dia pemisah dia dekat sini. Pemisah dia kat sini. Kat sini ni pemisah dia. Right, dekat situ maksudnya katakanlah bila letakkan sebagai A sini, B sini. Right, so A itu adalah di bawah graf y equals to x. Right, tapi B dia adalah in between the blue and the green line. Right, so maksudnya kita kena cari value dekat sini berapa. Okay, so macam mana Medi nak cari intersection dia sekarang? So macam biasa kita samakanlah y1 and y2. Medi letak ni sebagai y1, Medi letak ni sebagai y2. Okay, Medi equatekan y1 equals to y2. Right, y1 will be set x, y2 will be x minus 2. Okay, so Medi squarekan both side. So sini. So sini we have x squared minus 4x plus 4. Factorizekan. Right, plus 4 equals to 0. So we have x minus 4, x minus 1 equals to 0. So we have x equals to 4 and x equals to 1. Okay, so dia memintas pada dua tempat, pada x equals to 1 dan juga x equals to 4. So in this case, right, so yang terlibat sekarang kita adalah pada 4 je lah sebab sini nilai dia dah 2. Right, so 1 mungkin dia pintas kat bawah kot. Yang tu tak masuk cerita dah sebab kita hanya nak tengok pada first quadrant saja. So kita hanya ambil x equals to 4 ni lah. Ini you kena analyse sikit. Okay, so dua region area dia kita nak kira. So area A plus B. So A tak ada masalah, dia adalah from 0 to 2. Di mana dia adalah di bawah graf y1. Right? Right? From 2 to 4. Right? So the y1 is on top of y2. So dia mesti y1 minus y2. Ini cerita dia. Dari dua tempat yang berbeza. Right? So 0, 2. y1 adalah set x. Right? y1 minus y2 set x minus x minus 2 dx. Okay, kita integratekan the first graph dulu. X to the power of, so here we have x to the power of 3 over 2 over 3 over 2, substitute the value of 2, 0. Plus, kita integratekan yang ini pula. X to the power of 3 over 2 over 3 over 2 minus x squared over 2 plus 2x from 2 to 4. Alright, so kita selesaikanlah yang ini kelas. 2 per 3, substitutekan 2, 3 per 2, tambah 2 over 3, 4 to the power of 3 over 2 minus, apa ni? 16 over 2 plus 8. Okay, minus, banyak kerja kan? 2, 2, 3 per 2 per 3. Tolak 2 tambah 4. Alright, so ini you selesaikan. Macam biasa Maina kata, boleh semak guna kalkulator. Yang ini buat secara berasingan lah. Yang ini
Alright, boleh semak guna calculator. Bertindak bijak lah maksudnya kan. Itu, dan kita boleh terus tulis value, mesti ada unit sekali lah. 10/3 unit squared. Alright, so kalau selalunya student untuk soalan 16 ni, apa yang dia buat, dia terus tolak je, dia terus ambil je Y1 tolak Y2. Salah lah kelas, that's why you kena tengok betul-betul. Okay, dia tak continuous tengok, sebab dia dah kata pada first quadrant saja and bounded by above the x-axis. Okay, that means you kena bahagikan dia kepada sub-region lah. Alright, from 0 to 2 is another thing, and from 2 to 4 is another thing. Alright, itu kita panggil sebagai sub-region lah. Maksudnya kita nak kira dia mesti secara berasingan. Okay kelas, boleh? Susah? Susah? Susah sikit. Bukan, madam. Susah sikit lah. Ini kita katakan analyze. Memang susah, rasa leceh. Tapi apa pun mesti ambil tahu juga sebab markah dia banyak. Alright, dan dia confirm masuk PSPM. Alright, markah dia banyak. Soalan dia dalam exam banyak. So, cubalah buat. Alright, kita dah bagi banyak. Mina bagi banyak tip dah. Alright, cari je intersection point tu. Alright, Mina lepas tu tengok betul-betul. Kalau dekat x-axis, alright, dia mesti y1 equals to y2 untuk cari intersection point. Kalau untuk tunduk x-axis lah. Kalau y-axis, dia mesti x1 equals to x2. Baca soalan yang betul-betul. Dia minta kalau dia minta intersection point, mesti bagi dalam koordinat. Okay. Alright. Tengok pada nombor 8. Yang ini pun graf yang you tak jumpa ni. Tak ada you. Okay, tapi kita boleh cari apa yang madam boleh buat. Alright, graf yang ni. Okay, you boleh cari y-intercept lah kot. So, bila kita tak tahu sangat graf, terus cari x-intercept, y-intercept. So, x-intercept, y kosong dia memang kosong, x-intercept dia tak ada. Y-intercept, bila x kosong, so y equals to 0 and y equals to 2. Okay, so dia adalah graf apa? Dia adalah graf parabola. Right? Okay, mari lukiskan graf dulu. Okay, so kita lukiskan graf. Okay, dia memintas pada kosong. Right. Memintas pada kosong dan juga 2. Okay, the other one, area between the curve, the y-axis, right? Y-axis, this is the y-axis. This is the x-axis, madam labelkan. So this one will be x equals to y times 2 minus y. Yang ini madam letak sebagai x1. Alright, and then, okay, the line y equals to -1 and 2. Okay, so tengok betul-betul kita nak cari line. Okay, so this is line y equals to -1 and this is line y equals to 2. Okay, dia tak kata dia bounded by x-axis. Maksudnya kita kena kira juga yang di bawah x-axis. Okay, so dia hanya kata bounded by the y saja. So kita ada 2 region kelas. Satu dekat sini. Okay, ni kita letak sebagai satu dekat sini. So ini kita letakkan sebagai A, ya Allah. A. Letakkan sebagai A, yang ini sebagai B. Okay, little bit hard. Okay, tengok betul-betul macam mana kita kena pasti sebab dia kata dia bounded by y-axis. Maksudnya dekat tepi region dia tu dia mesti ada y-axis, line y equals to -1, line y equals to 2 and the curve tadi. Alright, so the problem student ni adalah sebenarnya untuk kena pasti region tu. Okay, so daripada soalan ni, for me kita akan menggunakan y-axis lah. Alright, kita akan gunakan y-axis. So apa lagi point yang kita tak tahu? Kita masih lagi, sebenarnya semua point dah tahu kan? Kita dah tahu semua intersection point. Yang ini kita dah tahu dia punya y adalah -1. Yang ini adalah kosong, yang ini adalah 2. So kita akan bagikan kepada 2 region lah kelas A plus B. Okay, untuk A kena jaga-jaga sikit kelas. Alright, untuk sub ni
Satunya kena jaga-jaga yang mana berada di belakang part CY dan yang mana berada di bawah part CX, kita mesti letak modulus. Alright, kita mesti letak modulus. Kalau tak, memang salah lah jawapan awak. Alright, so untuk A, kita ada limit dia dari -1 ke 0. Alright, so dia adalah di bawah function, kalau kita pandang dekat Y, masih lagi di bawah function X1 tadi. Alright, X1 tadi adalah Y2 minus Y. Mana terus tulislah. Okay, patutnya kita tulis X1 lah tadi. Tambah dengan B from 0 to 2 pun sama di bawah X1, which is Y times 2 minus Y dy. Okay, so expand dulu baru kita integratekan. Okay, integrate, actually we are integrating the same thing kan. Cuma kena letak modulus kelas kalau tak salah lah. Alright, so we have 2y squared over 2, so we have y squared minus y cubed over 3. Substitute the value from 0 to -1. Pastikan yang itu kita moduluskan, yang ini tak payahlah moduluskan lah. Sorry. Y squared minus y cubed over 3. Right, terus masukkan nilai 0 to 2. Okay, masukkan nilai for the area. So here we will have 4 minus 4 berapa dah? 0 kan? 0 minus, right, -1, 1 minus plus 1 over 3. Right, so kita kena moduluskan yang itu dulu kelas. Yang ini 4 minus 8 over 3 minus 0. Okay, jagalah kat sini nilai ni negatif. So, dia mesti kita positifkan dia. So, 4/3 lah kat dalam tu. Tambah dengan 12 tolak 4, 4/3 juga. So, it is equivalent to 8 over 3. Okay, Mina bagi tahu siap-siap ya kelas. Kesalahan student adalah selalunya dekat sini lah. Dia tak letak modulus ni. So, bila tak letak modulus, area yang you akan dapat dalam tu adalah negatif 4/3. So dia terus tambah dengan 4/3 yang dekat sini. So dia akan dapat kosong. Itulah selalunya kesalahan yang selalu student buat lah. Okay. Right. So tengok betul-betul yang mana region berada di bawah part CX dan juga region yang di bawah di belakang part CY. So you mesti letak modulus. Alright. Jelas kelas? Jelas? Jelas. Okay. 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 Number 19. Alright. Okay, Mina tetapkan yang ni kita menggunakan x-axis juga. So, Mina tetapkan salah satu sebagai y1, salah satu sebagai y2. So, this one sorry. Ini sebagai y1, ini sebagai y2 lah. Okay. Find the area of the shaded region. Okay, so Mina pecahkan pada 2 kat sini. Alright, sebab nampak tak? Alright, kita telah ni satu point kat sini. Kita kena cari dulu intersection point dia. Alright, dari 1 ke X yang berada di atas adalah Y2. Kita ambil graf di bawah Y2. Dari X ke 4, dia adalah di bawah Y1. So that's why you kena tengok betul-betul lah kat situ kan, nampak tak? So dua graf yang berbeza. So this is graph A. Ni A, ni B. Okay, so tengok betul-betul di bawah curve yang mana. Okay, first of all, kita tak tahu lagi nilai X kita. So, you're finding for that point. Alright, so intersection point. Okay, intersection point. So, kita tengok from 1 to X. Apa mana sebut? Samakan Y1 dengan juga Y2. Y1 awak adalah 2 over X. Y2 will be square root of X minus 1. Right? Okay, so Mina factor ni squarekan both side. So I will have here 4 over X squared equals to X minus 1.
So bila angkat ni atas, so I will have 4 equals to x cubed minus x squared. Jangan potong x class, alright. Simplifykan macam gini. Okay, so yang ini kena guna long division ataupun try and error dulu. Alright. So kita gunakan long division. Okay. So nilai kat sini adalah x equals to 2. Yang ni guna long division yang kelas So kita tahu nilai dia logik tak, dia adalah 2. Yes, logik lah dia adalah 2. Okay, so Maida ambil area, tak perlu modulus mana-mana sebab semua berada di atas paksi x dan di depan paksi y. Alright, so area Maida terus tuliskan. From 1 to 2, it is under y2, isn't it? It is under y2. Right, plus from 1 to 4, it is under y1. Okay, but remember, we have to write it in terms of x. So, sini kita dapat square root of x minus 1. 1 ke 2, 2 ke 4, sorry, 2 ke 4. y1 will be 2 over x. Okay, so kita integratekan saja. So x minus 1 to the power of half. So we have 3 over 2 over 3 over 2 here. Masukkan nilai 21. How about this one? Right, so we will have 2 ln x. Remember, mesti letak modulus dekat ln 4 to 2. Okay, so Maida masukkan nilai 2 per 3. 2 tolak 1, 1. Alright. Dan ni tolak kosong lah habis. Tambah 2. Alright. Ln 4 tolak 2 ln 2. Okay, simplifykanlah kelas yang ini. So to have 2 over 3 plus ln 8. Alright, 4 to the power of 2. 16, sorry. 16 over 4. Kita boleh tekan calculator nantilah. So we have 2 over 3 plus ln 4. Alright, macam mana Maida dapat 16 over 4? 2 ni kita boleh angkut ni atas. So 4 to the power of 2, 16. Right, 16 over 4 ni minus, Maida gunakan properties. Also you boleh, that is in the simplified punya ln. Bagi juga dalam perpuluhan kelas, 2.05 units. Okay. Okay guys, any question to ask? Nanti that. Okay, boleh kelas? Okay. Susah sikit. Tak lah, alright. Okay, so kita Maida sambung volume tu minggu depan lah ya kelas, alright. So saya esok kita ada kelas KNP, alright. Tengok dulu macam mana saya nak awak revise chapter 4 and 5. Ingat tak latihan yang Maida bagi hari tu? Kelas? Ingat tak? Ingat. Yang tu kan, dah selesaikan ke belum? Dah. Selesaikan belum? Dah. Dah, okay. Ada hantar tak? Tak ada? Tak. Ada. Ada yang dalam JCM tu Maida suruh hantar kan? Okay. Hantarlah nanti. Hantar saya. Kita kalau Maida sempat, Maida semak. Alright, hantarlah nanti. Okay. Aiman dah semak dalam file ke? Maida bagi jawapan ke Aiman kan? Dah semak ke yang tu dah bagi kat kawan-kawan ke jawapan tu? Dah semak? Jawapan dah bagi kawan dah. Betul tak jawapan ni? Sama tak? Okay lah. Tak ada masalah kan? Tak ada. Okay. Revise dulu kelas. Okay, baca nota semua. Alright. So, saya tak jumpa awak dah hari Rabu. Esok je lah kalau ada kelas pun. Okay. So, sekarang ni you all dah boleh buat you all punya ni you punya assignment individu. Due date adalah pada Maida letak 10 April Okay, so pastikan you hantar.
Alright, okay. So tengok pada soalan, bila rasa soalan tak susah pun, it's just that you have to memang kena rujuk nota sikit lah kan. So yang ini dia dah bagi tahu dah mesti gunakan substitution method. So you dah tahu dah nak let yang mana, mesti let yang denominator. Sebab Madam kata sentiasa nak dia punya denominator to be a single term kan, nombor 1A ni. Okay, mentionkan dengan jelas all your du, dx semua tu masukkan in terms of u tu betul-betul sebab yang ini Mina kena tengok jalan kerja so pastikan jalan kerja awak complete sama macam dalam nota. Okay, so yang B pun sama, Mina ada pesan kita let yang mana, kita mesti letkan yang di dalam kurungan without the power. Okay, how about number 2? So number 2 ni sebenarnya kita menggunakan juga properties definite integral. Okay, macam mana tu tengok So, kita tengok pada limit dia nombor 2 tu, dia adalah dari -1 to 3.